So semalam kita dah mula perjalanan kita dalam dunia pelaburan saham berkenaan dengan topik trend. Jom hari ni kita sambung lagi dengan ilmu yang lebih mendalam. Tapi sebelum tu kita layan intro dulu. Alright, so Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada anda semua Sebelum tu boleh tak anda dengan suara saya ke pelan sangat ke macam mana <laughs> boleh tak kita dapat Just check dulu, alright, sebelum kita proceed dengan uh, Kita sambung dengan live kita pada tengah hari ni Anda dengar ke tak sebenarnya ke saya sayup-sayup je ni Kalau sayup silalah bagi tahu sebab saya tak boleh dengar lah part sini Alright, uh, saya dapat Waalaikumsalam Dengar eh, ke pelan sangat ni macam mana ni, macam mana eh Alright, alright kita clear. Okay, clear. Okay. So, tanpa buang masa lagi, just nak bagi tahulah apa yang telah berlaku pada hari semalam kan. Semalam kita ada buka satu topik berkenaan dengan trend lah. Okay, buka satu topik berkenaan dengan trend. Dan secara amnya bagaimana kita nak menerangkan trend tu macam mana. Alright. Um, tapi kita, kita, menyentuh dengan lebih secara general lah. Okay. Tapi sebelum tu kan, sebelum kita masuk topik yang kita masuk level 2 ni, just nak buat recap. Saya tak pasti, saya sebut ke tak semalam uh, ada ke tak berkenaan dengan trend ni cara kita nak tentukan Okay dia ada beberapa, beberapa cara lah untuk anda tentukan trend dia Okay one thing is visually lah, okay visually anda boleh nampak trend dia ataupun tapi apa yang anda boleh buat ialah alright semalam kita ada sebut pasal terma-termalah yang kalau anda ingat kita ada uh, rallying tu untuk uptrend kan rallying tu uptrend right kita ada downtrend which is selling off okay selling off maksudnya sini ialah bila dia jual lah so basically is another term untuk downtrend and then kita ada pula apa nama ni sebagai, sebagai sideway trend Okay, sideway trend atau dipanggil sebagai ranging. Okay, ranging. Itu sideway trend lah. Bila dia tak bergerak atas atau bawah, dia nampak macam ke arah kanan je. Okay, dan itu dipanggil sebagai uh, ranging. Okay, tu tinggal pula perkataan tu. Ranging. Okay, dia dipanggil sebagai ranging. Okay, so I think saya tak sentuh bagaimana sebenarnya nak kita menentukan. Okay, of course, anda, visually anda boleh nampak lah kalau anda biasa nampak carta, then you should know that secara visual anda boleh terus nampak hala tuju dia Okay, dia mean it's a bit obvious lah. Lagi-lagi kalau um, benda yang macam saham ke, okay, saham is more obvious. Okay, saham is more obvious sebab dia ada trend dia. Right, dia ada trend dia. Um, trend dia sangat clear lah dibandingkan dengan uh, maybe derivative lain atau dibandingkan dengan instrument lain. Of course, dia ada tak seberapa clear. Lagi-lagi bila anda masuk time frame yang lebih kecil. Now, okay, one of the famous way yang biasa anda akan tahu kalau nak cara kita nak nengok nak tentukan dari segi analisis nak tengok uh, trend tu menghala ke atas ke bawah alright ialah dengan menggunakan teknik apa high high alright high uh, higher low. Higher high high low high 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 low alright lower low dengan lower high okey so basically konsep dia ialah saya nak I think saya kena lukis ni tapi saya tak ada alat pula nak lukis ni kan alright so basically konsep higher high high ialah di mana Alright, high high atau high low. Sebelum so, tu kita hung, uh, rungkaikan dulu lah maksud high dengan low ni kan. Alright, so let's say for example harga tengah naik. Okay, harga tengah naik. Kadang-kadang, kadang-kadang, kadang Lepas tu dia buat reversal. Turun. Pump. Okay, at the point of reversal, di mana uh, puncak dia. Okay, dekat point di mana ia membuat U-turn, itulah dimanggil sebagai high. Okay, itu dipanggil sebagai high. Alright, bahagian atas tu. On the other hand, kalau let's say for example harga sedang turun. Okay, harga sedang turun. Sedang turun, turun, dia buat U-turn at the point of U-turn, okay, at the point of reversal tu, dekat betul-betul dekat point di mana dia uh, buat U-turn lah. Okay, daripada turun, dia naik ke atas, itu dipanggil sebagai low. Alright, so high ke atas, low ke bawah. Alright, just nak buat uh, basically point of reversal lah. Okay, the point of reversal je atau dengan kata lain. Now, the concept of uh, untuk uptrend lah. Okay, the concept of higher low. Alright, higher low. Uh, higher maksudnya lagi lebih tinggi. Low yang lebih tinggi. Higher. Okay, low yang lebih tinggi. Ialah konsep apabila kita nak track. Okay, daripada uh, pergerakan harga, dia turun, dia naik. Dia turun, dia naik. Dia turun, dia naik. Setiap kali dia naik kembali, bila dia turun kejap, kita akan track low-low yang dia dah buat. Okay, setiap kali dia naik, alright, dia turun, dia naik balik. Okay, setiap kali dia naik balik, anda akan point. Okay, that's low yang pertama. Okay, next point. Alright, tunggu, tunggu, tunggu. Dia naik, dia turun balik. Bila dia, dia turun, dia naik balik, anda track point yang kedua, low yang kedua. Alright. So anda tengok adakah low yang kedua tu lebih tinggi daripada low yang pertama. Now kalau low yang kedua tu lebih tinggi, ini dipanggil sebagai higher low. HL. Low yang di mana ini lebih tinggi daripada sebelumnya. Dan I track. Okay. Next low adakah ia lebih tinggi daripada yang second. Alright. Yang keempat lebih tinggi daripada ketiga ke lebih tinggi. Macam mana? And then anda akan dapat beberapa beberapa point lah beberapa low point yang di mana ini lebih tinggi daripada yang sebelumnya sikit okay, lebih tinggi daripada sebelumnya. So itulah dikenali sebagai konsep higher low di mana low low yang low low pula. apa nama titik-titik titik-titik yang dipanggil low ni alright siap kali dia muncul yang baru dia akan lebih tinggi dari sebelumnya. Now the concept of uptrend ialah anda trace. Okey, anda trace daripada low yang pertama kepada low yang terbaru yang ke atas tu. So dari situ anda akan mendapat satu garisan yang dipanggil sebagai uptrend line. Alright, uptrend line. Nah apa fungsi dia uptrend line ni? Tapi sebelum tu kita masuk dulu downtrend line pula macam mana? Okay, downtrend line anda mencari, anda nak usha, anda nak fokus kepada dia punya high dia. Okay, anda nak fokus kepada high dia. High dia macam mana? Di opposite. Alright. Kalau low terbentuk apabila dia buat U-turn daripada low, apa, harga turun ke naik high berlaku apabila harga sedang menaik and then dia U-turn dia turun. Alright? Naik, dia turun itu ke atas tu dipanggil sebagai high. Okey? Point kat situ yang atas tu dipanggil sebagai high. Bukan high. High, H I G H, high. Alright? So, dalam downtrend anda akan akan perasaan ialah harga akan turun. Alright, harga akan turun, dia naik. Bila dia naik anda fokus. Bila dia buat U-turn balik Bila dia sambung Dia punya downtrend dia Right Puncak yang ke atas tu Alright Kita track Itu high yang pertama Bukan high yang pertama High yang pertama Alright Bila dia turun balik Anda tunggu balik dia naik Tunggu dia buat high yang kedua Alright Anda track Adakah high yang kedua tu Dalam uh, Trend macam tu Adakah high dia Lebih rendah daripada sebelumnya Adakah High yang kedua Lebih rendah Daripada high yang Pertama, then if that's the case, anda akan nama ketunggan sebagai low Saya freeze sekejap Lah, pula dah um, Masih boleh nampak ke komputer saya freeze pula sekejap tadi, minta maaf <laughs> Aduh astaghfirullahalazim boleh saya dapat confirmation anda boleh nampak, boleh dengar Suara saya je, saya nak semak dulu, aduh macam ni lah pelak dia Minta maaf ya, minta maaf eh, bila work from home ni banyak betul faktor-faktor yang kita tak boleh Nak elak, alright so saya nak buka dulu chat bagi masa saya sebentar Ya, minta maaf Okay I'm assuming masih boleh lagi Okay sambung dah okay, okay hang-hang sikit minta maaf eh tak tahulah kenapa Alright, minta maaf, minta maaf. So back to the story. Okay, back to the story, minta maaf. Okay, back to the story. Uh, baik pada penceritaan kita, kalau, alright, tuan-tuan puan, kalau dia sedang uh, downtrend tadi, okay, anda track dia punya high dia. Alright, kalau high dia yang kedua lebih tinggi, eh, lebih rendah daripada high yang pertama, high yang ketiga lebih rendah daripada high yang kedua, so therefore you have consecutive lower high. Okay, maksudnya you ada high yang ber, apa, lebih rendah daripada sebelumnya secara berterusan. Okay. High pertama. Eh, sekejap lagi. High pertama, high yang kedua, high yang ketiga. Makin lama, makin rendah. Okay. So, akan ada beberapa point of high di mana ianya semakin lama, semakin rendah. Then, apa yang anda buat ialah anda trace. Okay. Anda trace point-point uh, tersebut untuk menjadi, okay. Alright. Untuk menjadi downtrend line. Alright. So, that's how you draw uptrend line dengan downtrend line. Okay. Sideway kita letak tepi dulu. Sebab basically kalau anda nampak macam terabur sikit, tak apa. Anda nak fokuskan kepada uptrend dan juga downtrend. Nah, apa fungsi trend line ni sebenarnya? Alright, adakah ini saya ada visually okay? Pernah-pernah saya lukis. Saya jadi mata kasar boleh nampak dah uptrend dengan downtrend. Kenapa nak lukis line just untuk confirmkan? Okay, just untuk confirmkan uptrend dengan, downtrend tersebut. No, dia ada fungsi sebenarnya tuan-tuan puan. Okay, line tersebut sebenarnya ada fungsi. Alright, sebenarnya dia fungsi tuan-tuan puan-puan. Okay. Tujuan kita buat line tersebut, alright, atau tujuan line tersebut adalah kita boleh gunakannya sebagai seolah-olah dipanggil sebagai support. Okay. Ingat tak konsep support di mana price akan rebound. Okay. Price akan melantun kembali bila dia bersentuhan dengan line tersebut. Alright. So apa yang saya maksudkan sini ialah uptrend line dan juga downtrend line boleh digunakan pakai sebagai as a form of support ataupun resistance. Okay. kalau uptrend line anda akan guna dia sebagai support. Uptrend line tu bila anda perasan, bila anda dah apa nama ni, dia extrapolate. Bila anda dah sambung, okay, sambung je line tu at some point, right, dia akan melepasi masa sekarang. Apa yang akan berlaku ialah harga akan turun. Okay, anda akan perasan bila dia berdekatan atau bersentuhan dengan uptrend line. Okay, there's a high likelihood. Ada kebarangkalian yang tinggi di mana ianya akan melantun dekat uptrend line tersebut. So itu fungsi dia sebenarnya. Fungsi dia adalah sebagai guideline, sebagai support, sebagai resistance. Resistance in this case ialah apabila dalam downtrend. Okay, harga sedang menurun, dia naik balik. Apa hal pula naik? Padahal downtrend kan? Dia naik balik bila dia bersentuhan dengan uptrend line tersebut. Eh, line. Downtrend line tersebut ada kebarangkalian yang tinggi di mana ianya akan rebound kembali kepada turun bawah. Right? Itu salah satu fungsi uptrend line dengan downtrend line. Okay, so that's one of the ways. Okay, dia ada banyak cara untuk anda menentukan uptrend line, downtrend line. Okay, indikator indikator lain pun ada. What you can do is, alright, apa yang anda boleh buat ialah, okay, tuan -tuan, ialah anda pun boleh menggunakan right, simple moving average. Okay, konsep simple moving average ialah dia akan mengambil data beberapa harga. Okay, harga penutup bergantung berapa banyak kita nak. Contoh, alright, contoh kita letak 5 simple moving average, dia akan proseskan lima candlestick yang terbaru yang paling latest closing price dia untuk dia come out dengan harga purata. Nak apa fungsi dia? Right. Contoh. Okay. Contoh. Kita tahu trading days ada lima. Maksudnya hari trading ada lima hari. Betul? So in trading, uh, in terms of trading timeline lah. Okay. Kita akan sebut dalam trading ada lima hari. Okay. In trading days dia ada lima hari dalam seminggu. Instead of seven. Okay, so apa anda boleh buat tuan-tuan dan -tuan, puan-puan ialah kalau anda menggunakan Simple Moving Average 5 then anda comparekan dengan Simple Moving Average dengan 10 apa essentially yang anda buat ialah anda mencari purata harga 5 hari yang terbaru dan satu uh, minggu yang terbaru, minggu ni dan juga anda bandingkan dengan purata harga minggu lepas juga Okay Purata harga minggu lepas juga So in a way kalau anda perasan simple moving average 5 hari lebih tinggi daripada simple moving average 10 hari ia bermaksud sebenarnya okay, uh, harga pada minggu ni lebih tinggi daripada harga minggu lepas atau dengan kata lain ada kenaikan harga. Okay, ada kenaikan harga okay, berbandingkan minggu ni dengan minggu lepas. Now, let's say for example anda menggunakan okay, so kita tahu so far 5 hari dalam seminggu. So dalam sebulan, sebulan pula. Dalam sebulan ada 20 hari. 20 hari lebih kurang lah. Okay, give or take. Lebih kurang dalam 20 hari. Sebab 4 minggu, right? Sebulan ada 4 minggu. Okay. Uh, 4 minggu darab 5 sama dengan 20. So 20 hari lebih kurang lah. That's why kalau anda perasan, okay. Kalau anda perasan, okay tuan-tuan, kalau anda perasan, simple movie average yang selalu dipakai yang dia kira, kira basics lah yang anda selalu biasanya akan dengar ialah antara 20 dan 40. Okey 20 dan 40. Apa signifikan 20 dan 40 tersebut? Siapa boleh guess? Sebab saya so far saya dah terangkan mengenai uh, konsep hari-hari dalam trading days. Okey. So siapa boleh bagi what is the rational? Okey menggunakan simple moving average 20 dan simple moving average 40 untuk membuat, membuat pembandingan tersebut. Siapa boleh bagi sikit? What is the logical reason untuk menggunakan apa nama ni? Uh, simple moving average 20-40 tersebut siapa boleh bagi saya nak tahu Okay, macam saya kata saya harap benda ni lebih kepada conversation lebih kepada perbualan antara dua arah bukanlah kita saya seorang bla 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 bukan kalau boleh saya nak juga nak dapat respon dan juga maybe dapat juga uh, komen ataupun soalan daripada tuan-tuan dan puan-puan yang sedang menonton tapi nampak gaya saya rasalah ok saya punya chat ni tak bergerak sebenarnya <laughs> patutlah dari tadi saya nampak macam itu je chat sebentar Ya Allah, Ya Rabbi. Ha. Susah betul lah. Sabar. <laughs> okay, okay. Kejap. Okay. Kalau saya tengok live sendiri pula, dia lambat sikit pula eh. Okay, good. Mark Dan yang terbaik. Okay, so basically that's it. Dia membandingkan antara sebulan dengan dua bulan atau dengan kata lain, bulan ni dengan bulan lepas. Sebab macam anda tahu, Okay, one of the ways untuk anda membezakan trend ialah untuk membezakan apa harga hari ini dengan harga bulan lepas. Purata harga bulan ni dengan purata harga dua bulan lepas. So basically apa yang anda buat ialah anda just buat comparison dia. Okay, harga hari ini apa? Tak maaf, harga bulan ni apa? Okay, and then kita tengok balik minggu bulan lepas bagaimana kita tengok dengan simple moving average 40. It's one of the simplest way. Itu paling saya kata uh, simple lah untuk anda keep track harga. So basically apa yang anda buat ialah bila anda letak 20 dengan 40, anda just bezakan harga bulan ni harga bulan lepas. Kalau harga bulan ni lebih tinggi, okay, SMA 20 akan lebih tinggi daripada SMA 40. Now the opposite is true. Maksud saya ialah apabila let's say for example harga lebih rendah. Harga bulan ni lebih rendah secara purata daripada harga pada bulan lepas. So Maksudnya, blur je tadi. <laughs> Maksudnya simple moving average 20 akan berada di bawah simple moving average 40. Okay, in a way, itu ialah downtrend. Okay, sebab tu, tuan-tuan dan perempuan, anda selalu nampak 20-40. It's one of the simplest way. Alright, sebab tu juga kadang, it makes sense. 20-40 sebab 20 hari melambangkan sebulan. Tapi apa kaitan pula dengan kalau let's say example, saya bagi satu one more, saya nak throw lah. Okay, saya nak throw one more question for you yang hopefully saya dapat respond anda. Sebab ni lebih kepada pandangan lah. Of course, okay, dalam trading ni banyak ruangan untuk anda berfikir. Okay, berfikir secara logik juga. Kalau saya lontarkan, saya tukarkan time, uh, time frame. Okay, kalau saya tukarkan time frame kepada 5 minit. Okay, kalau saya tukarkan harga 5 minit, apa signifikan 20 sebenarnya? Tak. Boleh tak? Alright. Adakah it makes sense in a way? Saya nak tanya kepada anda, tuan-tuan dan puan-puan. Apa akan jadi kalau anda tukarkan time frame daripada sehari? Kalau sehari kita tahu. Kalau daily, kita letak 2040, dia membandingkan 20 hari dan juga 40 hari. Tapi kalau kita letak 5 hari. Okay. Kalau kita letak 5 hari. Eh, 5 hari pula. 5 minit. Sofim Azim. Maksudnya 5 minit for a time frame. Maksudnya satu candlestick melambangkan Uh, pergerakan harga selama 5 minit Apa yang akan terjadi kepada 20 dan 40 tersebut Adakah ia masih make sense Right Adakah ia masih membawa maksud yang sama Saya nak tanya kepada anda Bila Right Point saya nak tanya sebenarnya Kalau kita tukarkan time frame daripada Daily kepada yang lebih kecil Adakah ia masih masuk akal Adakah ia masih logik Adakah ia masih membawa logik yang sama Right Apabila ada buat perbandingan Itu bukan perbandingan uh, Harga sekarang dengan harga sebelum ni Adakah logik tu masih boleh digunakan pakai? Okey, itu soalan saya. Uh, nampak gaya memang ada delay sikit lah saya punya ni. Soal saya cakap rasa macam ada seminit, dua minit jugalah. Tak sama. Lagi besar, time frame lagi accurate. Sama. Okey, sebab tu saya kata benda ni lebih kepada discussion. Alright. Sebab so, there's, there's always two sides of the same coin. Okey, there's always two sides. Okey. Uh, akan ada yang mengatakan sama. Ada yang mengatakan tak sama. Alright. Uh, tadi ada saya nampak. Ada mak kejap saya nak alihkan sekejap lagi besar time frame lagi accurate. Okay, that's a good point juga. Right, so but ini yang dia melibatkan uh, noise, melibatkan noise. Sebab lagi smaller tak, lagi kecil time frame tu, okay, lagi banyak noise. Apa maksud noise tersebut? Alright, noise-noise ialah dia umpama macam getaran lah. Okay, getaran di mana uh, harga tak follow trend. Di mana ada-ada anasi-anasi uh, lah orang-orang di mana uh, sentimen tak selari dengan sentimen yang besar. Right? Itu dipanggil sebagai noise. Okay, dia akan exist lebih prominently atau di mana ianya akan lebih obvious, lebih mudah nampak, lebih sakit hati lah basically noise ni kan kalau ada pada time frame yang lebih kecil. Time frame lain, trend lain, volatile. Okay, hey, good, good, Tidak sama. Okay, that's good. That's a good point. Volatility dan juga noise lah. Okay, volatility dengan noise. It carries the same logic. It, dua benda yang berbeza but it carries the same logic. Masalah dengan simple moving average. Oh, tiba-tiba masuk, uh, about, kena fikir-fikir pula kan. Anda ingat ni perkongsian je. Sekali ada pula, kena fikir sikit. Tak apa, it's good, it's good. Saya nak tengok juga pandangan anda and how you process. How process anda, apa berkenaan dengan uh, simple moving average. It's a simple thing. Simple, nama pun dah bawa nama simple. Tapi once you present in a way, kalau anda tukar time frame, you need to find adakah logic tu masih carry forward. Okay? Now I agree uh, dengan Khairuddin lagi besar time frame lagi accurate. Yes. Bagaimana dengan news-news baru dia boleh mempengaruhi perubahan harga juga kan? Alright, good. Good point. So just before saya proceed dengan comment ni which is a very interesting question and nanti saya akan comment juga lah. Okay, before saya proceed dengan jawab soalan tu atau comment this word. Okay. Uh, untuk time frame, okay, adakah ianya masih boleh digunakan pakai? The answer is yes in a way dia masih boleh digunakan pemakai sebab dia masih lagi mengira okay, kalau let's say 5 minutes okay, kalau dalam masa 5 uh, minit time frame apa yang anda buat ialah 5 darat 20 lebih kurang dalam 100 minit lebih 100 minit lebih kurang dalam sebel jam lebih so apa yang dibuat ialah dia membuat perbandingan sejam setengah yang terbaru dengan sejam setengah eh uh, sorry 3 jam yang lepas lah secara roughly lah okay, dia just buat perbandingan okay, just buat perbandingan tetapi Okay tetapi yes ada tapi dia kurang tepat Dia taklah setepat uh, dengan time frame yang lebih besar Seperti mana yang Encik Khairuddin tadi dia ada, uh, explain tadi Lagi besar time frame lagi accurate Yes satu noise Okay satu noise Dua I think noise masuk, termasuk dalam volatility jugalah It carries the same thing But maksud so kat saya kat sini ialah Alright noise akan mempengaruhi, mempengaruhi simple moving average tersebut Okay And dalam smaller time frame, noise tersebut dia punya efek lagi besar. Okey, tiba-tiba kita level men lagi mendalam sikit ni. Okey, kita mendalam sikit ni. Okay. Uh, okay, jaja. This is interesting one. It's not to say interesting but this is a segway berkenaan dengan trend. Time frame lain, trend lain. Yes. Ini sebenarnya saya nak topik, uh, saya nak bawakan hari, uh, topik pada hari ini berkenaan dengan major trend dengan minor trend. Okay di mana kadang kala alright tuan-tuan dan puan-puan kadang kala kadang kala minor trend tak sama dengan major trend okey minor trend tak sama dengan major trend okey so kalau dalam konteks uh, sungai yang mengalir lah. Kalau sungai mengalir daripada atas bukit ke uh, ke kaki bukit kan. Okay. Itu kalau sungai yang besar tu adalah major trend. Akan ada aliran kecil-kecil yang di mana ianya bukan ke bawah. Maybe kesengit sikit. Okay. Maybe dia naik balik. Alright. Itu just Anekdot lah okay anekdot perbandingan sajalah perumpamaan but yes there is such a thing as major trend dan juga minor trend but before I get to that because this is a big topic and memang saya nak apa nak start dengan dalah ni pun hey ni bagaimana dengan news-news baru dia boleh mempengaruhi perubahan harga juga kan yes okay dia akan mempengaruhi harga okay so apa yang dimasukkan sini ialah dari segi catalyst uh, Catalyst ataupun in this case Dia boleh diklasifikasikan sebagai noise lah Noise yang lebih besar kesan dia Okay So in this case apa yang terjadi ialah Dia akan affect harga tersebut Tetapi According ni the last example Kita masih mengaplikasikan konsep 2040 Okay Kita masih mengaplikasikan konsep 2040 Right. Apa yang akan terjadi ialah Yes Akan ada kesan Okay Akan ada kesan Terhadap harga Apabila keluar news Tetapi Disebabkan kesan Purata tersebut Okay sebab kita kena ingat eh Kita bukan kira Harga satu je Apa yang kita consider lah Dalam simple moving average Ialah Alright Harga 20 candlestick Bukan satu 20 Bermaksud Kesan tersebut Dia dah macam larut lah Sebab kena ingat Dia masih mengambil kira Harga-harga uh, Yang 20 hari sebelumnya 19 hari sebelumnya 40 hari sebelumnya Okay So yes News akan mempengaruhi Perubahan harga Betul tetapi in the grand scheme of things, kalau katalis tu bersifat tak sekuat di mana ianya akan berubah trend, apa yang anda akan nampak ialah simple moving average ialah kemungkinan dia ada gap dia semakin rapat. Okay, gap dia semakin rapat. Perbezaan antara SMA20 dengan 40 akan semakin rapat. Tetapi adakah ianya cukup sampai dia akan berubah trend? Most likely tidak. Unless it's a very very big news. Okay, melainkan ini satu news yang sangat besar. Okay, melainkan dia news yang sangat besar ataupun timing news tu adalah kena dengan perubahan apa nama ni perubahan sentimen orang. Then if that's the case, yes, ini boleh mempengaruhi harga sampai kan trend boleh berubah. However, in the grand scheme of things, maksud saya apabila anda fikir 20 hari yang kemudian 20 apa campuran hari 20 hari 40 hari dia akan larutkan okey dia akan larutkan kesan news tersebut. Maksudnya kesan news tu terhadap harga taklah sebesar impact yang anda bayangkan. Okay. Huh. <laughs> okay. So nice. A nice comment daripada Encik Muhammad Irwan Azhar. Irfan pula. Irfan Azhar minta maaf. Okay. Mak uh, Deng. minor trend sama dengan sideway. Not necessarily. Oh, sebab saya terlepas lah, saya terlepas. Okay, tapi my, I think silap saya, tak betul lah. Saya cakap minor trend kemungkinan, berkemungkinan berlainan dengan major trend. Berkemungkinan berlainan. So, saya tak semestinya cakap downtrend, tak semestinya cakap dia sideway trend. Okay, but it is true that minor trend boleh jadi sideway. So, apa maksud saya kat sini ialah, okay, kalau ingat even first first saya cakap dah pun nampak sebenarnya, okay. Apabila saya cakap, bila anda lukis up, apa, uh, uh, uptrend kan Bila anda lukis uptrend Alright anda akan perasan harga naik Tapi realitinya Okay Realitinya harga akan naik dan turun Okay Naik dan turun Macam ombak Okay Macam ombak Alright Macam ombak So bila anda nampak macam tu Dia ada naik Dia turun naik turun naik turun Siap kali dia turun Dan siap kali naik kecil macam tu Ianya sebenarnya dipanggil sebagai Minor trend Okay Minor trend So major trend sebenarnya ialah apabila anda lukis dia punya uptrend line dia ataupun downtrend line dia Itu dinamakan sebagai major trend Okay trend yang besar Okay trend yang besar Alright So bila itunya dia panggil major trend, trend yang besar anda kena lihat minor trend juga Okay So minor trend adalah apabila harganya bergerak secara kecil-kecilan lah Okay kecil-kecilan Contoh major trend Okay Contoh major trend Ialah apabila ini berlaku Lebih daripada sebulan Lebih daripada dua bulan Sampai tiga empat bulan Alright Trend yang besar ni Berlaku selama tiga bulan Tiga sampai enam bulan Alright Tiga enam bulan biasanya Okay It can go even further uh, Even shorter lah Lebih pendek Tapi generally Lebih kurang dalam tiga ke enam bulan Minor trend Kalau anda perasan Okay Kadang-kadang ia berapa hari Tiga empat hari Kadang-kadang Ia boleh ambil mengasa dalam Seminggu dua minggu Alright So itu perbezaan dia major trend dengan minor trend. Dari segi berapa lama ianya bertahan. Nama pun major kan. Eh? Major maksudnya besar. Minor maksudnya kecil. Alright. Generally. Generally. <laughs> secara amnya maksudnya macam tu lah. Major dan juga minor lah. Okay. Major yang besar, minor yang kecil. So kat sini in this case dalam kad, uh, dalam situasi trend, major trend ianya berlaku secara jangka masa yang lebih panjang. Significantly more longer. Okay. Daripada minor trend. Okay right so apa pentingnya okey di mana pentingnya konsep minor trend dengan major trend okey um kalau let's say for example kalau contoh dalam di mana anda trade saham tu sendiri in the context of saham equity right pentingnya untuk anda tahu major trend dengan minor trend okey major trend adalah untuk menentukan what kind of position yang anda nak ambil sama ada anda nak ambil position long ataupun short Maksudnya kalau uptrend line, okay, major trend anda nampak uptrend line, uptrend anda nak ambil long position. Kalau major trend menunjukkan downtrend, anda nak ambil short position. Okay. Alright, major trend akan menentukan what kind of position you're taking. Okay. And minor trend, apa kegunaan dia? Minor trend ialah untuk anda ketahui adakah anda patut masuk masa tu ataupun adakah anda patut tunggu dahulu. Okay, anda patut tunggu dahulu. If sedang, if let's say for example, anda dah pilih untuk buat long position. Okay, uh, harga uh, major trend menunjukkan uptrend line. Alright, so anda dah ready nak buat uptrend tapi tengok dekat minor trend, dia sedang downtrend pula. Alright, downtrend tak sama dengan major trend. In that the case, if that's the case, anda tunggu dahulu. Okay, anda tunggu dahulu. Okay. Bila anda nak tunggu dahulu, sampai bila? Sampailah minor trend sama arah dengan major trend. Itulah trigger point untuk anda start masuk sebenarnya. Okay. Apabila minor trend bersama. Okay. Minor trend sama dengan major trend. Okay. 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 Now, uh, this is a bit off track juga tapi tak apalah. Saya nampak ni Encik Khairuddin Apakah indikator indikator yang di apakah I think soalan anda tanya. Apakah indikator indikator yang ada sesuai untuk intraday strategy sebab intraday menggunakan time frame kecil jadi accuracy akan kurang. Okay, not to say accuracy dia kurang. Okay, dia akan kurang apabila kita mengambil uh, apa nama ni? Uh, indikator-indikator yang mengambil kira banyak. Okay, mengambil kira banyak uh, apa nama ni? candlestick. So if that's the case lagi, lagi banyak candlestick yang anda ambil dalam Smaller time frame Okay Semakin besar inaccuracy tu Semakin besar ketidaktepatan ha, ket Semakin besar ketidaktepatan tu Alright So Sebab nak dikatakan Semua apa indicator ada kelemahan dia Iaitu ianya lagging Semua Okay Semua indicator lagging Sebab dia mengambil kira Harga-harga uh, yang sebelumnya bila the moment dia ambil harga yang sebelumnya ia akan menjadi lagging indicator dia akan menjadi lambat dia akan menjadi tak accurate not 100% accurate okay itu kelemahan semua indicator unfortunately anda tak boleh lari dekat situ the moment dia ambil apa harga beberapa dia akan men, uh, beberapa candlestick dia akan menjadi lagging so in that case apakah indicator yang paling sesuai is anda gini ya, eh, bila nak anda nak trade, it's not about anda mencari benda yang 100%. Okay, bukan mencari benda yang uh, 100%. 100% undi -undi, uh, daripada dia, indikator daripada analisis ni dia akan naik. 100% dia akan turun. 100% dia akan meng, uh, hala ke sini. 100% dia akan sampai harga ni. No, it's not about the 100%. It's all about the probability. Okay, it's all about the probability. Contoh, okay, contoh. Um, macam ni, bagi-bagi. Eh? Contoh, simple moving average 20 dengan 40 tadi kan? Saya katakan kalau alright kalau simple moving average kedua-dua tersebut bertembung okey kalau kedua-dua simple moving average bertembung maksudnya nilainya sama alright apa yang boleh dikatakan di situ ialah kebarangkalian besar trend akan berubah okey kebarangkalian besar trend akan berubah mantap pak ayat saya ialah kebarangkalian okey Okay, entry major trend. Betul, Cik Muhammad Faizal, entry is basically bila major trend sama dengan minor trend. Okay, and exit. This broad general sense lah. Broad general sense kat sini lah. Uh, then exit would be apabila minor trend sudah tak sama dengan major trend. Okay, generally that's the understanding. Anda nak memaksimakan keuntungan anda bila nak memaksimakan apabila minor trend dah tak sama dengan major trend golden crossover. Bergantung lah sebab saya tak cakap dia hanya bertembung. Saya tak cakap dia bertembung dari mana kan. Okay. Saya tak cakap dia bertembung kat mana. Adakah dia bertembung daripada 40 ke atas ataupun 20 ke atas. I'm just saying it's a crossover. Okay. So crossover is a um, it's a apa a significant event di mana ianya bermaksud kebarang kalian tinggi untuk harga akan berubah arah. Kebiasaannya. Alright. So I think saya aim untuk Trend, major trend dengan minor trend Tak because of your question tuan-tuan dan -tuan puan so, Disebabkan soalan-soalan yang saya terima daripada anda Which are brilliant comment-comment anda yang brilliant Yang bijaksana, yang bukan nampak dah Yang nampak anda faham Tentang the concept of trading berkenaan dengan uh, Analysis, anda nampak logic behind it Ni dah berubah, okay, okay perbualan kita dah one step a bit higher than It's supposed to go Okay, saya nak aim kat sini je Tapi disebabkan soalan anda, respon anda Kita sampai sini sikit Alright, which is good. Saya sukakan perbualan macam ni, saya sukakan discussion macam ni, saya sukakan komen-komen macam ni sebab it makes you think. It makes you think. Ah, ha. okay. Okay, uh, what Irfan Azhar? Okay, last one before we end the session. Ada uh, lebih lah, 30 minit. Ini kita bergantung pada kita kan, macam mana, uh, macam Didi yang kita cakap, buat sampai jumpa sweet spot kita. So, kita kena pilih indikator yang kita rasa selesa untuk kita guna. Betul ke, betul tak ke salah? Hmm, sebab so, saya tengah mengkaji every of your words. Okay. Yes. Indikator dia ada sweet spot dia. Okay. Sweet, sorry. Sweet spot ada specific indikator dia. Okay. Sweet spot ialah um, yang kita paling selesa. That's one. Betul. Okay. Tetapi at the same time, indikator-indikator yang you pakai. Okay, tuan-tuan puan, kenalah make sense. Okay, kena make sense dari segi combination dia. Okay, dari segi combination dia. It doesn't make sense kalau let's say for example anda nak gunakan RSI and then you nak pakai stochastic slow and then you nak pakai MACD. Okay, and then you nak pakai CCI. Alright, maksudnya anda menggunakan combination-combination yang redundant. Okay, kombinasi-kombinasi indikator yang redundant. Dia menunjukkan benda yang sama. Atau even worse, menunjukkan benda yang opposite. Okay, so sweet spot adalah basically menggunakan memilih indikator-indikator yang kita selesa pakai and at the same time bersesuaian dengan objektif bersesuaian dengan sistem bersesuaian dengan strategi yang anda nak pakai Alright okay? itu bukan semata-mata perasaan hati je lah okay? ada juga kena make sense okay? what kind of indicators are you using okay? dia kena make sense sebab kalau benda tu tak make sense kalau benda tu berlawanan okay, that is not your sweet spot Okay, It is sweet but it's not your sweet spot. Okay? Okay, it is your spot but it's not sweet. Ah, itulah maksud saya. it is your spot but it's not sweet enough. Sebab anda kena faham penggunaan indikator ini kita bukanlah umpama rojak. Lagi banyak anda masuk, lagi apa lagi banyak anda campak dalam rojak tu lagi sedap. Okay? It's not like that. Okay, it's not like that. Kena ada Narrative, Ah, saya suka guna perkataan inilah lah okay, Narrative ataupun penceritaan dari segi you punya strategi It flows. Dia ada kesinambungan dia. It makes sense. It is logical. Alright. So macam contoh saya cakap kan. Kalau kita nak check momentum, kita nak check trend. Okay, kita akan pakai simple moving average. Okay, maybe kita akan pairkan dengan RSI. It makes sense. Okay. Uh, trend dengan uh, dengan uh, oscillator it makes sense okay it makes sense tapi kalau anda mencapu redukkan banyak it starts to lose its coherency ha, okay dia akan hilang dari segi Allah bagi pakai perkataan ni saya dah tak tahu lah cakap apa. Dia akan hilang dari segi macam rojak lah. Bila anda campur macam sangat dia dah jadi tak jadi rojak. Dia jadi right. I don't know what you call so it. Rojak yang tak sedap ah basically rojak yang tak sedap. So uh, sweet spot what is it? Is basically a combination of indicators atau strategi yang anda selesa and make sense. Ah, okay. But in uh, in a way it still carries maksud yang sweet spot tu is penting lah. Sweet spot tu penting untuk anda cari dan untuk anda jumpa. Alright. Uh, thank you so much, Mohamad Ifan. You've been uh, a great contributor lah. Ha, uh, jadi persembuh, persembuh sedap, okay. Persembuh pun kena make juga, okay. Itu kod karidin daripada YouTube. Persembuh masih sedap lagi. It's just bila anda campur. Let's say, for example, anda campur persembuh dengan Susu. Susu coklat ke. Okey. Ice cream coklat ke. Ataupun anda campurkan dengan yogurt ke. Uh, susu coklat. Yogurt anda. Lepas tu anda campur pula uh, buah peach. Okey. <laughs> dia jadi pelik lah. Okey. So anyway saya tak tahulah. Basically jadi benda yang tak sedap. Ha, Okey. So sampai sini saja, Thank you very much kerana tuan-tuan puan-puan berada daripada awal tadi. Okey. Maintain sabar dengan saya dengan computer sistem saya yang tengah tiba-tiba buat hal pula kan. Sekat pula. And then uh, anda punya komen-komen yang bernas, okay, soalan-soalan anda yang bagus, okay, membawa okay, basically anda uh, level up the conversation that we had today. So sampai sini saja saya Umay Hafiz Thank you very much. Uh, kalau anda berkesempatan, daftar saja untuk menang saham online di website www.menangsaham.com. And kita akan bertemu lagi dalam sesi seterusnya InsyaAllah pada keesokan hari Most likely uh, untuk persediaan lah Esok saya kena bersedia sikit untuk uh, Menghadapi Menghadapi lah Untuk menang saham online yang akan datang So kita akan bertemu lagi dalam sesi yang seterusnya InsyaAllah maybe Monday? Tuesday? Tuesday, probably Tuesday Okay, probably Tuesday Then again, thank you Minta maaf jika saya terguris uh, Minta maaf jika saya terkasar bahasa Until then Assalamualaikum warahmatullahi